Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Z buat rakaman secara solo untuk kita teruskan set daripada Melaka. Okey, soalan nombor 2A, kita tengok di situ. Okey, kita tengok soalan 1A. Integrate. Kita ada 1 per dengan punca X. Kemudian E kuasa punca X. Dx. Okey, kita tengok ada benda yang sama di situ. Jadi kalau media nak selesaikan cara biasa, katakan media tengok nilai kat sini. Media ambil fx dia sebagai x, punca x tu adalah x kuasa 1 per 2. Okey. Kemudian kalau media buat proses f prime, so media akan dapat, kita berpantun kuasa datang ke depan, salin semula dalam kurungan, kuasa berkurang 1, maksudnya setengah tolak 1, negatif setengah, darab dengan differentiate dalam kurungan. Bila mama Z differentiate X tu dapat 1. Jadi daripada sini media tengok 1 per media buat turun tu, dia akan jadi punca X. Okey. So, apa tujuan media buat benda ni? Sebenarnya media mengarahkan diri media untuk menggunakan rumus. Okey, kita nak guna rumus boleh, nak guna kaedah substitution pun boleh. So, kalau nak mudah, kita guna rumus. Okey. Madam rujuk rumus yang diberikan di depan, iaitu dia ada eksponen. Cluenya adalah eksponen. Kuasanya kita anggap dia sebagai fungsi. Dan bila kita differentiate, kita letak di depan ni f prime. Okey, dia bagi kat kita jawapannya bersamaan dengan e kuasa fx itu sendiri. Kemudian tambah dengan C. Okey, sekarang Mama Z nak susun nilai-nilai yang kita dah buat tadi. Okey, kita dah buat tadi nombor 1 dengan nombor 2 ni. Okey, so yang pertama Mama Z susun F prime, iaitu 1 per 2 Mama Z tak kat luar. Kemudian adanya punca X. Okey, kat sini nombor 1, kemudian ada E kuasa fx kita ialah punca x juga dx. Okey, jadi jawapan Mama Z ialah mana lagi tak ada. Okey. E, okey, tambah dengan C. Okey, Mama Z dapat macam ni. Okey, Mama Z akan compare dengan soalan asal. Mama Z dapati kita ada nilai 1 per 2 sedangkan di sini tak ada. Jadi sekarang kita kena bincang macam mana nak bagi nombor yang warna biru tu hilang. Caranya ialah kita darabkan dia dengan nombor 2. Sebab bila kita darab, 2 mati dengan 2 bawah. Sebelah kiri kita darab dengan 2. Sebelah kanan pun kena darab dengan 2. Jadi jawapan kita, Mama Z tulis lagi sekali. 2 E kuasa punca X tambah dengan C. Okey, Mama Z guna rumus. Kalau pelajar nak guna substitution pun boleh. Okey, kalau rumus kita mula dengan F prime. Kalau substitution kita guna U sama dengan. Itu beza dia. Kemudian kita sambung soalan B pula. Okey, kita akan tengok yang pertama yang biru ni nilainya 9. Yang merah. Okey, yang merah nilainya 5.
Yang kuning nilainya 15. Dia nak evaluate 5 sehingga 10. Okey, yang pertama kita nak tahu dulu macam mana nak dapatkan 5 hingga 10 tu. Okey, B1. Okey. So kalau kita nak dapat 5 sehingga 10. Okey, 5 10 fx dx. Kita akan mula dengan nombor 5. Nombor 5. Okey, kalau kita nak suruh dia bersambung, kita kena buat dengan nombor 0 fx d dx. Kemudian kita tambah dengan, tadi kita start dekat 0, kita kena sama dekat 0, dan nombor terakhir kita ialah 10. Okey, kata kuncinya ialah bermula dengan 5, berakhir dengan 10. Ha, nilai tengah-tengah tu kita tak kisah dia nak berhenti kat mana, kita tak kisah. Okey. Jadi soalan ni tanya, yang pertama 0 hingga 5, jadi Mama Z nak kena letak tanda negatif kerana Mama Z nak suruh yang ini 0, yang ini 5. Jadi Mama Z letak negatif tu di luar. Tambah dengan 0, 10 memang dah tepat. Okey, so yang pertama negatif 0, 5 ni warna biru tadi. Warna biru tu jawapannya 9 tambah 0, 10 jawapannya ialah 15 tadi. Yang warna kuning. Okey, jadi kalau boleh jangan congak lah. Negatif 9. Okey, negatif 9 tambah 15. So jawapan kita ialah 6. Okey, boleh? Okey, yang kedua, Mama Z nak cari 3, 10. Okey. 3, 10, fx, dx. So kita tengok nombor yang kecil dulu. Nombor yang kecil tu 3. 3 dan partnernya berhenti dekat 5. Okey, tadi dekat 5. Okey, dekat 5. Sambung dekat 5 eh. So Mama Z berhenti dekat 10. Okey. Yang penting mula dekat 3, akhir dekat 10. Ah, itu properties dia. Cuma 3 hingga 5 ada warna merah tu. 3 hingga 5 warna merah tu ialah 5 tambah dengan 5 hingga 10 tadi baru kira, iaitu 6. Jadi jawapan kita ialah 11. Ah, tu dia soalan nombor 2 dah selesai. Soalan 2A dah selesai, 2B pun dah selesai. Okay. So kita adjust sedikit. Kita nak kira nombor 3 sekarang. Okay, kita nak kira nombor 3 sekarang ni. Sebelum apa-apa, kita nak tengok dia tanya kat sini. State the dependent and independent variable. Kita nampak di sini macam ada sedikit benda yang terkeluar silibus sedikit eh. Tapi tak apa, benda boleh jawab, tak ada masalah. So bila dia tanya dependent and independent. Okey, yang pertama